Hai guys, assalamualaikum. Siapa yang tak kenal aku, nama aku Set Dewa. Pada siapa yang dah kenal aku, hi babe, welcome back to my channel. So hari ni aku bersama, aku tak berkesorangan, aku dan juga Vera kat depan. Hi. Dan juga Eddie. Okay. So for those yang tak kenal mereka ni adalah founder of Vera Rosa Beauty. Kan? Betul. Beauty kan? Ya, yeah, betul. Yeah. Betul. Buat collaboration. You can sound more excited than that. So we decided kita orang akan visit the factory behind the scene. So just for you guys yang tengok this channel, Vera, I think you should add something. Okay, so coming on the way pergi tengok production of our new collaboration, friendship collection that celebrate our persahabatan selama 5 tahun. Is it 5 tahun? Okay, daripada dulu Set Dewa tak famous sangat, kepada Set Dewa jadi lebih famous. Daripada dia ada studio dekat Bangi, tempat kami lepak-lepak, kepada dia dah pindah jauh, dah buka store in KL Mall. Oh my congratulations. God. Huge achievement sangat. Daripada dia tak make up lofa, kepada dia make up lofa, kepada dia tak make up lofa balik. So friendship collection ni memang simbol lah. Sebenarnya takut juga nak collaboration dengan Set Dewa ni kan, sebab dia ni kan perfectionist. Collaboration ni ada banyak story lah, dekat setahun juga kita. Yes. Macam-macam kisah suka duka sebalik collection ni. Dan macam tu lah friendship, ada ups and down. So as usual, this collection kita orang decide untuk buat 3 colour. Kod-kod colour ni yang penting adalah benda yang melambangkan kita punya persahabatan lah. I trust you, I'll be there, dan good listener. Set Dewa sangat good listener, dan dia sangat be there for me. Bila I nangis, lepas tu I akan call dia, lepas tu dia akan macam menenangkan I. Dan dia tak judge. I pun sama juga, every time I sedih, I akan babe ada kat rumah tak? So I akan sleep over rumah dia sampai seminggu. Macam I love having you around. And Set Dewa juga adalah best friend my husband. Yelah. Dia yang menguruskan kewangan kami untuk Vera Rosa ni. Dia yang decide sama ada kita orang boleh keluarkan ke tak ke. So apa perasaan you berkolaborasi dengan orang? So perasaan aku, actually aku sangat takut lah nak buat collaboration ni. Aku takut dari segi commitment, sebab aku sangat seorang yang relax. So macam sometimes collection aku boleh ambil masa 2 tahun suruh aku keluar. So with this collection, dia ada dia punya time frame dia. Hang kena make sure by this hang keluar, by this production siap, by this benda-benda semua siap. So aku rasa benda tu agak mencabar lah. It's a nice collaboration. Color cantik, packaging lawa, and dia punya lubang pun banyak kat sini ya. Weh, lubang dia. Kat mana ni? Weh. Oh, kita kat port kelam ke apa ni? Oh. Ini bukan port kelam, port hole. Apa perasaan hang collab dengan aku? Aku rasa seronok lah dan terharu sebab Set Dewa big brand nak collab dengan aku kan. I'm happy nak dapat collab dengan Vera Rosa sebab dia punya team yang sangat successful, yang boleh beli rumah, yang boleh simpan cash for 100,000. So aku nak be a part of that. Mereka always adore hang, and mereka always sangat nak jual barang hang, tapi sebab tak ada lagi kan. Oh my god, so if mereka nak jadi agent, nak jual barang aku, ads dengan hang, macam mana mereka nak buat? So boleh tengok dekat FR Girl Boss punya Instagram, and then just DM je kat situ. Tinggalkan nombor phone, nanti kami contact. The first time korang boleh jual barang Set Dewa. Oh yes. And boleh manage by Vera Rosa. Yeah, kita ada buat training, kita ada buat reward, macam-macam kita boleh kita boleh buat selain hangpa jual barang hangpa suka dan dapat untung. Kita ada macam-macam lagi reward training semua tu lah. So jangan risau. Ada jalan yang ditunjukkan. Kita nak tengok kita punya production or collaboration. Pilih tu kami kena check colour tu sama tak dengan sampel ya. Ni ada custard punya. Hygiene first.
buat colour match pula. Nak tengok sampel ni sama tak macam sampel yang dibancung dekat kilang ni. Sebab kita nak semua colour sama dan match exactly warna dia, pigment warna merah dia, pigment kuning dia, pigment biru dia, semua exactly sama. Consistency tu yang kita nak dalam colour kita ni. Alhamdulillah, kita dah tengok macam mana the process from bancuhan, lepas tu nak test, lepas tu printing, quality control, macam mana nak make sure that limit tu betul-betul sama dengan kadar sample. And I'm so happy dah tengok macam the process dia. Dia pun sangat hygienic, pakai glove, pakai baju, sangat menimbang, pakai mask tu. I'm so happy sebab kita nak jual benda yang quality lah korang. Dia tak mau mahal balas sebab tak mau picat, tapi tahu memang kita nak the best. Yakin lah sebab apa beli kau dapat kualiti yang kami puas hati. Yes. Yes. Alhamdulillah, we done with the kilang tour and we are so happy to get to know that everything made delicately with precision, hygienic. Ada hanky-panky ke apa, tak ada. And sangat bersih kilang tu, like very very clean. Nak masuk pun kena pakai all the PPE. Ada SOP yang ketat. Yes. Any last word before we end our video? Korang kena try. Cantik gila. Jadi? Yes, I dah check. Quality semua I approve. Boleh. Okay guys, thank you for watching. Bye! Back.